Saudara-saudari sekalian, apa kabar? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajan, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat datang dan selamat menyertai program ini. Dr. Lee's Method, cara saya. English Grammar Level 1. Dan di dalam ada 38 bab. 38 bab yang berlainan, yang merangkumi semua bahagian grammar. Segala-gala yang ingin kamu belajar dan tahu di sini. Okey? Dan oleh kerana dia ada 38 bab, maka selamat datang ke cabaran 38 hari, 38 day challenge. Okey? Cabaran kamu ialah setiap hari membuat satu latihan, satu bab. Cabaran saya memuat naik video setiap bab satu video, tetapi bab ke-11 dan bab ke-13 terpaksa saya buat dua video. Mengapa? Sebab bab ini agak susah kalau kita semua sumbat dalam satu. Jadi saya pisahkan supaya senang sedikit. Bab ini belajar ini, bab itu belajar itu. Maksud saya dua bahagian yang berlainan. Sebab itu saya buat dua video untuk bab 11, dua video untuk bab 13. Dan saya tengok buat bab 14 pun sama juga. Dua video baru boleh baru saya rasa tidak begitu stres. Saya mula program ini pada 1 hari bulan Julai dan hari ini sudah bab ke-13 bahagian 2. Okey, so untuk kamu yang sudah siap 13 bab, kamu ada 25 hari lagi. Cabaran ini sudah tamat dan kamu pun sudah habis buku ini. Okey, baik. Hari ini kita belajar bahagian 2, relative pronouns. Okey, relative pronouns adalah perkataan-perkataan yang digaris yang kamu sudah belajar di bab sebelum ini kecuali that. That bermaksud yang, bahasa Melayu yang. That digunakan untuk semua orang, binatang, benda. Tetapi who mesti orang, which mesti binatang dan benda. Tapi kalau pakai that, semua boleh digunakan. Okey? Jikalau kamu ada buku ini, sila buka buku ini ke muka surat 33. Ini sudah saya ajar. Saya sudah buat penerangan bab latihan ini dan ini sudah buat sekarang ini. Dan selepas ini kita buat ini juga hari ini. So siaplah latihan 13 dan bab ke-14 di sini. Okey? Baik. Sila buka ke muka surat 35 muka surat 33 bab ke-13. Exercise 3. Saya baca ya. We talk to the man, pilihan which ataupun who. We talk to the man who owns that big house. Man, orang. Kalau orang kita guna who. Sebab lagi satu pilihan which. Which digunakan untuk benda, binatang. Man, orang. Orang kita gunakan who. Latihan ini ada pilihan. Dua perkataan, pilih satu. This is the handbag. Handbag ialah benda. That my aunt bought. Sebab pilihan whom dan that. Whom itu orang. Tapi handbag itu benda. Terpaksa kita gunakan that. Number 3. This is the woman whose son is a lawyer. Perempuan punya anak. Anak ini kepunyaan wanita. Okey, pilihan whose dan who.
Tak boleh who maksudnya yang, tapi whose yang punya, kepunyaan. Okey? Di sini inilah wanita yang anak dia. Jadi yang itu whose, tak boleh who yang sahaja. Whose yang punya anak, bukan yang anak. Kalau bahasa Melayu, kalau saya terjemah begitu, kamu akan berasa dua-dua pun boleh guna, tetapi English tidak boleh. Mr. Tan is the person whom we talk to. Mr. Tan person orang, jadi gunakan whom. Sebab lagi satu pilihan which untuk benda dan binatang, jadi tidak boleh guna. The old man that we saw is our neighbor. Lelaki yang kami lihat itu ialah jiran kami. Yang itu that. Yang that digunakan untuk semua orang, binatang, benda. Sebab lagi satu pilihan which tak boleh. Which untuk binatang dan benda sahaja. The old man itu orang. That is the girl whose purse was stolen last night. Perempuan punya dompet atau dompet kepunyaan perempuan. Lagi satu pilihan ialah whom. Whom digunakan untuk menggabungkan orang dan orang. Tapi purse ini bukan orang, jadi tidak boleh pilih whom. Li Ning, who is my relative, comes from China. Lagi satu pilihan ialah whose. Whose tak boleh, whose punya. Who, ayat ini hanya cakap Li Ning seorang, bukan apa-apa kepunyaan dia. So jawapan ialah who. The girl whom you are looking at is my classmate. The girl whom you. Kalau dua orang depan satu belakang satu, dua-dua orang ini berlainan, kita gunakan whom. Whom maksudnya yang. Maksudnya perempuan yang kamu melihat itu ialah rakan sekelas saya. Jadi yang itu kita gunakan whom. Sebab whom gabung dua orang yang berlainan. Whose gabung dua orang atau dua orang dan benda yang ada kaitan, yang ada hubungan. Okey? Kemudian sila buka ke muka surat 34. Muka surat 34 relative nouns juga. Dua ayat gabung menggunakan perkataan relative, menggunakan relative pronouns. Dalam kurungan semua relative pronouns. Tetapi saya sudah salin semua dari muka surat ini ke sini. Jadi tak payahlah tengok buku, terus tengok sini sahaja. Saya baca dua ayat. That is the monkey came into our house. Yang the monkey ini sudah ulang. Jadi waktu kita gabung, yang ulang itu buang. Dan ganti dengan that. Jadi dua kali that. That is the monkey that came into our house. Tapi maksudnya lain. Itu. Yang. Perkataan sama tetapi maksud berlainan. Itulah monyet yang masuk ke rumah kami. Jadi that ada dua arti tau. This is the cat. The cat ate the fish. Gabung dengan which. The cat ini sudah ulang, buang, ganti dengan which. This is the cat which ate the fish. Sama arti. Inilah kucing yang makan ikan. Okay? That is the ruler. The ruler belongs to Imran. The ruler sudah ulang, jadi buang dan ganti dengan that. Sama dengan nombor satu. Dua kali that, tetapi maksudnya lain. That is the cat. That is the ruler that belongs to Imran. Itulah pembaris yang kepunyaan Imran. Okay, satu that itu, satu that itu yang. We know the girl, her mother is a teacher. We know the girl, her maksudnya whose. Dia punya ibu, maksudnya yang punya ibu. Sama arti. Yang her itu buang, ganti dengan whose. We know the girl whose mother is a teacher. Perempuan punya ibu, ibu kepunyaan perempuan. I spoke to the lady. The lady bought the house. The lady itu sudah ulang dua kali, buang, ganti dengan who, yang. I spoke to the lady who bought the house. Saya bercakap dengan perempuan yang membeli rumah tersebut. Okay?
Number 6 di sini. This is the boy, his brother is your classmate. Yang his ini maksudnya dia punya. Diganti dengan whose. Jadi waktu kita ganti, kita buang his. This is the boy whose brother is your classmate. Inilah budak lelaki yang punya abang rakan sekelas kamu. Jadi budak punya abang, abang kepunyaan budak. Whose. That is the woman. We talk to that woman. Woman itu 2 kali buang, ganti dengan whom. That is the woman whom we talk to. Whom gabung 2 kumpulan orang yang berlainan. Satu itu woman, satu itu we. Tidak ada berkaitan, tidak ada hubungan. Kalau tidak ada hubungan atau kaitan, kita guna whom. Kalau ada gabung, ada hubungan, kita guna whose. This is the man. The man sold us the rambutans. This is the man who sold us the rambutans. The man itu buang sebab sudah ulang, ganti dengan who. Inilah lelaki yang menjual kepada kami rambutan-rambutan tersebut. Jadi yang who itu maksudnya yang. Boleh faham? Boleh ya? So who, yang, which, yang. That pun yang. Tetapi who untuk orang, which untuk binatang dan benda, that untuk semua. Faham? Whose, kita gunakan whose untuk gabung orang dan binatang, benda, orang. Tapi kalau kita guna whose, belakang, yang belakang itu ada hubungan atau kaitan dengan orang di hadapan. Oke? Kalau kita guna whom, gabung 2 orang, tetapi kedua-dua kumpulan orang itu tidak ada hubungan langsung, tidak ada kaitan. Faham ke tidak? Oke? So setakat ini sahaja. Kita sudah habis bab ke-13. Sila like, share dan subscribe. Dan ingat untuk add saya, follow saya di Instagram, nama Susan Lee, dan hashtag learn with Dr. Lee. Jadi postlah di Instagram saya story mengenai pengalaman kamu, progres kamu, perasaan kamu, supaya kita sama-sama belajar. Dan username saya ialah Lisa Im, semua huruf kecil, itu nama saya. Oke? Dan ingat di bawah video saya ada description box, sila masuk ke dalam dan tengok butir-butir yang lain. Di dalam ada satu Google Form, borang Google dengan link. Klik link dan masuk ke dalam borang Google. Dan isi butir-butir jikalau kamu berminat membeli buku ini. Oke? Dan jikalau kamu sedang fikir tahap 1, level 1, sejauh mana mudahnya, sebab level 1 inilah level 1. Ini semua salin dari sini. Jadi jikalau kamu tengok ini sangat senang dan atau mudah, maka janganlah beli buku ini. Oke? Tapi jikalau kamu rasa kamu tahu separuh dan lagi separuh mahu belajar, maka isilah borang Google dan belilah buku ini. Oke? Tahapnya di papan. Oke? Jadi kamu sendiri boleh tengoklah sesuai atau tidak. Oke, sekian, terima kasih. Sehingga kita berjumpa di lesson ke-14. Oke.